Saya boleh katakan hampir kesemua benda di sekeliling kita ni terhasil daripada proses pembuatan ataupun manufacturing, termasuklah juga Beyblade kita. Assalamualaikum geng, saya Encik Yus dan hari ni saya akan jelaskan 10 fakta ringkas tentang bagaimana Beyblade dihasilkan melalui proses pembuatan berdasarkan saya punya perspektif. Tanpa buang masa lagi geng, let's go! Fakta pertama, kita kena ada drawing, di mana drawing ini mengandungi informasi tentang barang yang kita nak buat tu. Jadi dia adalah technical info, ada dimension, dia punya maklumat tentang dia punya material. Jadi drawing ni adalah sangat penting yang harus dirujuk oleh manufacturing, dan manufacturing haruslah memenuhi kehendak drawing. Yes. Fakta yang kedua adalah time plan ataupun jadual, di mana di dalam satu proses manufacturing tu kita kena follow jadual yang telah ditetapkan supaya barang-barang kita ni terhasil atau dapat dibuatkan dalam masa yang telah ditetapkan secara lancar. Jadi semua proses equipment yang telah dibeli haruslah mengikut time plan yang telah ditetapkan. Yes, memang sangat penting. Fakta ketiga adalah kita punya injection molding, di mana jika anda perasan kebanyakan barang Beyblade kita dibuat daripada plastik. Jadi macam mana plastik ini dibentuk? Of course daripada proses injection molding ni sendiri. Memang best tu, dia akan inject material dan dia akan bentukkan bentuk yang diingini mengikut drawing yang kita nyatakan pada fakta nombor 1. Fakta keempat adalah material. So jika anda perasan di belakang kotak kita ada material yang digunakan untuk membuat Beyblade. Saya ambil satu contoh iaitu POM atau nama pedangnya ialah polyoxymethylene, yang digunakan pada injection molding untuk membentukkan bahagian-bahagian tertentu. So POM ni normally adalah bahagian yang berwarna putih ni. Yes, dia sangat tahan dan ia tidak mudah pecah. So itu dia POM material. Fakta yang kelima adalah mold number ataupun cavity number, yang anda perasan pada bahagian Beyblade anda ada tulisan A1, A2. So macam mana, kenapa dia ada nombor-nombor ni? So di dalam injection molding, anda kata molding itu menghasilkan 6 pieces sekaligus, di-inject keluar 6. Jadi macam mana nak tahu itu satu kedua? Jadi dia akan engravekan nombor tu pada bahagian part tu. Jadi mungkin ni A1, A2, A3 dan seterusnya. So ini adalah untuk identifykan, untuk track dia punya mold number ataupun dia punya cavity number. Yes. Fakta yang keenam iaitu overmold, di mana acuan demi acuan. Seperti ada perasan untuk pada Savvy Valkyrie ni kita nampak bahagian biru dan merah. So macam mana dia buat benda ni? First dia akan inject dulu bahagian biru ni. So bila siap dia akan masukkan dalam mold, dia akan inject pula bahagian merah ni. Bahagian merah ni adalah getah. Jadi ini dipanggilkan sebagai proses overmold, acuan demi acuan. Memang best dan dia akan hasilkan benda yang sangat cantik. Fakta ketujuh iaitu secondary process, di mana untuk mencantikkan lagi Beyblade dan nampak dia cukup sifat, kita ada proses seperti spray dan juga assembly. Memang cantik, jadi bahagian atau produk yang dihasilkan nampak lebih cantik dan menyerlah. Jadi fakta ke-8 ialah functional part tersebut. So dalam drawing kita akan indikatkan apakah functional yang boleh dihasilkan oleh part tersebut. So seperti shock driver, dia boleh melompat. So itu adalah secara functional, dan juga kita punya launcher yang boleh buat macam ni. Dia akan check functionality of the parts before kita distribute to customer. Fakta ke-9 adalah recolor. Seperti apa yang anda lihat, kita punya launcher ada banyak color tapi mempunyai bentuk yang sama. Jadi recolor ni adalah memang selalu dibuat pada manufacturing supaya kita tahu minat orang lain-lain. That's why kita buat variant color yang berlainan mengikut drawing dan mengikut kehendak customer. Jadi that's why kita buat recolor untuk manufacturing. So memang nampak lagi meriah kan? Jadi fakta terakhir adalah tentang cost, di mana di dalam manufacturing setiap cost processes yang telah dilaksanakan akan diesokkan ke dalam produk, harga produk tersebut. Sebab itu produk Takara Otomi ada sedikit mahal, di mana mereka menggunakan material yang bagus dan juga selamat untuk digunakan. Itu dia kita punya 10 fakta ringkas tentang pembuatan Beyblade. So apa yang anda rasa? Best ke tak best? So actually fakta ini terlalu ringkas, jadi macam mana anda nak tahu lebih details, rujuk saja Google dan juga YouTube. Memang sangat ringkas, memang kita tak boleh explain benda-benda ni dalam masa 5 minit saja. So saya rasa itu saja geng. Assalamualaikum, bye bye.